Uh, antara rumah yang Al-Quran sebut adalah tentang rumah apa? Rumah Al-Ankabut. Rumah Laba-Laba. Wa in awhanal buyuti labaitul ankabut. Dan sesungguhnya sehina-hina uh, rumah adalah rumah Laba-Laba. Itu rumah yang paling paling hina, paling lemah paling tidak kukuh rumah laba-laba. Dan sebab itu Allah menamakan Masjidil Haram sebagai apa? Baitullah sebagai rumah Allah. Kan? Sebagai rumah rumah Allah. Kerana Allah sedang nak agama ini dia barat satu tempat yang kita nak masuk di dalamnya. Kita berada di luar, kita terdedah pada bahaya. Kita berada di tempat kita katakan saya dah ada rumah sendiri, maka la ibaratkan rumah yang selain daripada rumah Allah dia adalah satu rumah yang tidak yang tidak teguh. Maka Allah menjemput kita masuk. Pudhulu. Mari masuk. Uh, bila dijemput kan ia ialah ia satu satu pelawaan daripada tuan rumah. Uh, menjadikan tetamu yang datang rasa apa? Rasa welcome. Katakan kita datang rumah orang, ditutup pintu kita ketuk pintu. Assalamualaikum. Dia buka pintu, dia tengok kita. Dia pun jalan je masuk dalam. Kita macam mana kita rasa? Ish, kita nak masuk pun jadi sebuah salah kan? Dia ni akan aku masuk kan, dia tak jemput pula aku masuk kan? Ish, nak masuk ke tak masuk kan? Kita pun rasa sebuah salah je nak, nak masuk tu. Tapi kalau kita datang rumah orang, tuan rumah dah siap-siap buka pintu. Ataupun kalau tuan rumah tak buka pintu pun, kita ketuk, dia buka pintu, kemudian kita, meh, jemputlah masuk. Meh, meh, masuk. Meh, masuk kita rasa apa? Kita rasa welcome. Maka ini Allah mengalu-alukan kedatangan kita. Memasuki ke, ke rumahnya. Dan manakah uh, rumah yang terbaik untuk kita masuk melainkan rumah Allah. Dan jemputan siapakah yang paling kita kena uh, penuhi melebihi daripada jemputan Allah. Kan? Kalau datang jemputan daripada agung contohnya kan minta kita hadir. Ada jamuan, ada makan-makan dekat istana. Datanglah, ui. Datang kita. Kita outstation pun balik KL. Datang kan. Pergi cari baju Melayu nak kena dia ada dress code dia nak kena pakai baju Melayu warna hitam samping benang emas. Pergi cari. Pergi cari juga tak ada pergi beli kan nak memenuhi undangan sebab dia bukan undangan daripada daripada biasa-biasa punya orang. Kan? Undangan daripada orang yang tinggi. Maka kita akan seronok kan kita bersiap pakai pakaian yang cantik kan baju Melayu sepasang semua siap dengan tanjaknya kita sampai ke istana agung sendiri yang welcome kita masuk. Oi kita rasa macam masya-Allah kan kita rasa kita pula raja <laughs> kan kita kita rasa kita pula macam macam raja makin Allah menjemput kita masuk udu khulu Mailah masuk wahai kamu semua wahai orang-orang yang yang beriman wahai orang-orang yang nak meningkatkan keimanan dia wahai orang-orang yang baru nak belajar beriman mai masuk Allah sedang menjemput kita masuk ke ke rumahnya fi silmi di dalam agama Islam. Saya nak mengajak kita lihat dulu pada perkataan fi. Apa maksud fi? Maksudnya ke dalam ataupun di dalam. Boleh guna-guna ikut pada kesesuaian. Perkataan fi Kalau kita kata udhuru maksudnya apa? Jemput masuk. Jemput masuk. Kan kalau jemput masuk tu kita tahu tak masuk mana? Masuk ke dalam lah. Ada tak jemput masuk tu maksudnya keluar? Tak ada kan? Kan macam kita kat, kat, dekat satu tempat dia kata jemputlah masuk. Tapi yang dia masukkan adalah dia suruh kita keluar. Tak mungkin lah. Kalau kata jemput masuk. Masuk tu sendiri dah membawa masuk kan? ke? dalam. Tak adalah jemputlah masuk keluar. Tak ada kan? Orang kata jemputlah masuk ke dalam. Sebab so, yang memang masuk itu digandingkan dengan dalam. So kalau Allah kata udkhulu as-silma Masuklah kamu Ke Islam Boleh tak? Boleh lah Masuk Islam Kita pun panggil masuk Islam kan Kita tak masuk Kita pun tak sebut masuk dalam Islam Kita sebut apa? Masuk Islam Masuk agama Islam Oh dia baru masuk Islam tu Kan kita tak kata Dia baru masuk dalam Islam Kita pun tak guna perkataan tu Sebab dah tahu masuk tu memang ke dalam dah Kan Tapi kenapa disini Allah takkan perkataan Fi Perkataan dan ini vi ini terjemahannya di dalam okay kita dah sebutkan contohnya sebelum ini dia dia men, me, mengisyaratkan kepada kita sesuatu yang dimasuki secara penuh contoh kalau kita uh, dekat swimming pool contohnya dekat swimming pool uh, contoh Maka bila orang kata masuklah dalam dalam swimming pool ni, kan? Masuk dalam swimming pool. So apa yang masukkan yang dimasukkan masuk dalam swimming pool? Adakah kalau kita duduk dekat tepi tebing swimming pool tu, kita main-main kaki dekat dalam air pool tu. Itu dah dikira masuk dalam swimming pool? Belum. Masuk dalam swimming pool macam mana kiranya? Bila kita pergi terjun masuk dalam tu. Mandi kan? terjun sama sok dalam tu uh, berpusing-pusing tu barulah dikira sebagai masuk ke dalam maka Allah mengajak kita untuk masuk maksudnya masuk itu dia dah masuk masuk dalam kan masuk ke ke dalam uh, dan kita pun sedia maklum perkataan fi bila dimasukkan dengan dalam macam kita nak isi barang dalam plastik kan ya, masukkan barang dalam plastik maksudnya masukkan separuh ke suku ke atau masukkan semua maksudnya masukkan semua itu yang Allah gunakan perkataan fi nak menggambarkan situasi nak masuk tu macam mana masuk sikit ke ataupun masuk secara keseluruhan fi dalam agama Islam perkataan as-silmi ini pertama digunakan terjemahannya untuk Islam. Ada tak makna lain untuk perkataan asilmi ini? Kita ada maknanya Islam. Ada ke makna lain? Macam salam ya Ustaz. Macam salam. lebih kurang, bukan Islam lebih kurang apa. Ruanya dengan salam. Hmm. Baik. Ada makna lain untuk silmi, Islam ataupun Salam. Sejahtera boleh? Ada makna lain untuk asilmi Islam ataupun salam? Selamat Ustaz. Selamat boleh. Doa selamat ke Kasim selamat? <laughs> tak tahu lah tapi selamatlah. selamat lah. <laughs> selamat <laughs> boleh. Lain lagi ada? Salim, ha? Salim, Salim nama orang. Salim nama orang. Dia sama dengan Salam. Dia satu geng semua. Salim, Salam. Keseluruhannya? Completely. Baik ada perkataan asilmi sahaja. Perkataan asilmi. Keseluruhannya. Keseluruhannya. Hmm. Baik keseluruhannya. eh uh, okey baik uh, saya ambil dulu buat masa ni <laughs> nanti saya akan rujuk pada prof balik makna uh, daripada uh, apa asilmi lain asilmi islam ataupun salam ataupun salim ada mana ada makna lain daripada asilmi ni jadi maksudnya adalah tunduk Maka perkataan asilmi silmi dalam al-Quran dalam al-Quran pertama dia ada membawa maksud Islam. Dia membawa maksud Islam. Dan Islam daripada ruwet ini adanya perkataan salam ataupun salim yang kita gunakan untuk makna yang di bawah ini. Sejahtera selamat. Perkataan asilmi ataupun Islam juga membawa maksud kesejahteraan ia juga membawa maksud keselamatan itu yang ada pada salam dan juga salim ataupun salim kan ataupun salim dan juga salima ada dua perkataan tu kan dia apa ruhut yang sama tapi dia bentuk yang ber, berbeza kan ada umum maknanya adalah sama tapi dari sudut bahasa dia ada sedikit perbezaan uh, perkataan islam ataupun asilmi juga membawa maksud ketundukan membawa maksud ketundukan uh, kepatuhan juga kan okay. dan prof konfigan aslmi uh, keseluruhan dan ia juga nanti ada masuk untuk kafah baik maka Allah menjemput kita masuk nak masuk ke mana nak masuk ke tempat yang sejahtera ke tempat yang selamat Allah menjemput kita masuk ke tempat yang sejahtera dan ke tempat yang selamat. Membawa makna apa? Apa makna uh, berlawanan dengan itu? Soalnya apa? Maksudnya kalau tak masuk ke tempat ini akan apa? Masuk neraka. Bahaya. Maksudnya akan tak sejahtera dan hmm. akan tak selamat. Hmm. Maksudnya, okay. maka Allah menjumpa kita masuk ke tempat yang memberikan kepada kita kesejahteraan dan juga keselamatan dalam masa yang sama Allah nak bagi tahu indirectly bahawa tempat yang kita berdiri sekarang tu tak selamat untuk kita. Hmm, bahaya, macam. bahaya, bahaya boleh sampai anytime. Walaupun kita rasa okey je. Tempat kita berdiri tu okey. Tak ada apa masalah pun. Saya tengok okey je. Hari pun okey. Cerah. Elok. Cantik. Kan. Tak ada apa-apa pun. Kenderaan nak langgar dan sebagainya. Kita rasa okey je. Selamat. Tapi Allah bagi tahu kan? kalau kita tak masuk ke dalam tempat ini kita sedang berada di tempat yang tidak tidak selamat. Sebab itu Nabi SAW uh, ada disebutkan dalam hadis nabi berkata kepada kepada seseorang mengajaknya kepada agama Islam nabi kata aslim tuslim nabi kata aslim tuslim ha simple je dua perkataan je aslim tuslim aslim tuslim. Aslim tu maksudnya apa? Masuklah Islam. Tuslim, engkau akan selamat. Maksudnya, <laughs> aslim tuslim, masuklah ke dalam Islam, engkau akan selamat. Dan keselamatan yang dimaksudkan di sini adalah keselamatan di mana? Keselamatan nanti di dunia ke di akhirat? Keselamatan di akhirat. Kenapa? kita bercerita tentang keselamatan di akhirat tak bercerita tentang keselamatan di dunia sebab akhirat kekal akhirat kekal maksudnya maksudnya kalau tak selamat kat situ dia adalah tak selamat yang kekal hmm oh. jadi sebab itu Allah pentingkan tentang keselamatan akhirat Allah tak Berapa hiraukan sangat tentang keselamatan di dunia Begitu juga Nabi SAW Nabi tak berapa hiraukan pun keadaan kita ketika di dunia Yang Nabi hiraukan adalah keadaan kita nanti di Di akhirat Di dunia Nabi Nabi tak kisah kita nak buat apa Bagaimana Nabi, Kita miskin ke Kita kaya ke Nabi tak hiraukan pun Kan Para sahabat ramai tak Daripada kalangan mereka yang fakir Ahli sufah tu ramai yang fakir tapi ada tak uh, maksudnya Nabi itu yang menjadi perkara yang Nabi duk cakap duk ulang-ulang dengan para sahabat meeting demi meeting untuk macam mana nak bagi diorang ni boleh ada duit boleh ada rumah sendiri ada tak? tak ada tapi Nabi bagi tak bantuan? Nabi tetap bagi bantuan kan Nabi menggalakkan para sahabat untuk bagi bantuan tapi adakah itu menjadi agenda utama Nabi? tak Nabi kisahkan apa? keselamatan akhirat. Sebab itu walaupun orang tu kaya, Nabi pergi tak berdakwah dengan dia agar dia masuk ke dalam agama Islam. Nabi pergi. Kenapa? Sedangkan dia dah selamat dah dekat dunia. Dia orang kaya. Ada jawatan. Selamat dah dia dekat dunia. Tak. Tapi pada Nabi dia belum lagi selamat. Kerana keselamatan itu ada pada agama Islam. Dan agama Islam mementingkan keselamatan. Keselamatan akhirat. Dan jangan salah faham. Selamat di akhirat. Keselamatan di akhirat bukan bermaksud dekat dunia kena jadi fakir miskin. Bukan. Itu kena kena fahami bersama. Agama mengajak kita kepada akhirat, kepada keselamatan akhirat bukan bermakna kat dunia saya kena miskin. Saya kena fakir. Saya tak boleh beli apa-apa. Saya tak boleh nak enjoy. Saya tak boleh pergi jenjalan. Tak. Eh. Kenapa para sahabat tak menunjukkan pun yang begitu. Ya. Eh. Tak menunjukkan pun yang begitu Para sahabat ramai yang kaya Yang kaya, kaya lah Yang miskin, miskin lah Kan Bukan maksud kalau nak akhirat je kena Biasa-biasa Baju tak boleh branded yang Kereta tak boleh mewah Rumah tak boleh besar Tak boleh pergi jalan-jalan Kalau kata nak Islam je tak boleh tak, tak. Semua tu boleh Tapi kita nak cerita tentang Apa yang Allah lebih Utamakan pada diri kita Allah lebih pentingkan keselamatan akhirat kita berbanding keselamatan dunia kerana kalaulah kita fakir teruk macam mana pun miskin kita duduk bawah jambatan contohnya lah kan duduk bawah jambatan berapa lama duduk bawah jambatan tu? 30-40 tahun duduk bawah jambatan sampai maaf, sampai meninggal duduk bawah jambatan tu kan maka berapa lama dia duduk 30-40 tahun dia duduk bawah jambatan tu sampailah dia meninggal dia duduk bawah jambatan dia masuk je dalam kubur. Dia orang yang duduk di bawah jambatan. Tetapi orang yang ibadahnya tu baik. Orang yang soleh. Dia masuknya dalam kubur. Apa jadi pada dia? Allah lapangkan kubur dia. Sampai di akhirat di Masyar, Allah masukkan dia dalam syurga. Berapa lama dia akan duduk dalam syurga? Selama-lama. So, selama-lamanya di syurga, ada tandingan tak dengan 30-40 tahun dia duduk dekat bawah jambatan tu? Tak ada. Tak ada. Orang yang mati syahid, yang luka-luka badannya itu parah. Kan? Luka-luka badan dia teruk, parah, kena tikam, tangan tak ada, kaki tak ada, belakang kena tikam. Dan juga seperti seorang sahabat yang sampai orang tak kenal dah muka dia, muka hancur semua. Badan hancur, orang tak kenal dah dia, siapa dia ni? Tak boleh nak cam. Kecuali apa? Kecuali tangan dia je yang adik dia kenal. Lain barang ni semua orang tak kenal dah. Siapa dah. Dia mati. Nabi sebutkan orang yang mati syahid. Begitu keadaan para sahabat mati syahid. Nanti bila uh, di hadapan Allah. Allah suruh minta apa yang nak. Dia kata ya Allah kami tak ada apa nak minta lah. Sebab dah dapat syurga apa lagi nak minta dia tak dia tak ada rasa apa lagi yang dia nak tak ada semua yang dia nak tu dia dah dapat Allah suruh minta juga ya Allah kami tak ada apa nak minta dah pernah tak kita tak ada apa yang nak minta kan suami kita kata yang minta apa-apa kita pun kata ush ai tak ada apa-apalah nak minta dah ui pernah tak macam tu kan <laughs> suami cakap dah stop stop jangan minta apa-apa dah <laughs> suami yang kena berhenti kan. Kesemata akhirat yang kekal selamanya tu. Kalau saya terpaksa hidup bawah jambatan. Maknanya suami saya tak sayang kat saya. <laughs> Kalau dah begitu tak adanya nak buat macam mana kan. Qadar Allahumma syafa'al. Allah sebut kepada orang yang mati syahid minta. Dia kata ya Allah kami tak apa nak minta. Allah sebut lagi minta lah. Dia kata ya Allah kami tak ada apa nak minta dah. Allah sebut dah sekali minta lah. Maka mereka kata, Ya Allah, kalaulah kami kena minta lah sesuatu, maka kami nak minta engkau hidupkan balik kami kat dunia, kami nak pergi perang, kami nak luka-luka lagi, patah tangan, kena potong tangan, potong kaki, luka, hancur badan, muka semua, kemudian mati, kemudian kami nak engkau hidupkan balik, kemudian kami pergi berperang, kami hancur lagi badan, kami mati, kemudian kami nak engkau hidupkan balik, begitulah banyak kali. Kenapa? Kerana mereka dah nampak ada ganjaran orang yang mati, orang yang mati syahid. Kita sanggup tak? Nak kena potong tangan, potong kaki. Kena cocok badan semua. Tak sanggup. Kan? Tapi kesakitan yang ditanggung itu lama tak? Sekejap je. Tak lama. 10 tahun, 20 tahun. Susah hidup kat dunia. Beberapa puluh tahun. Tapi nanti di akhirat. Once je sampai ke dalam syurga. Kita akan lupa semua. Susah kita dekat dunia. Kita lupa langsung. Allah bagi contohnya. Bila kita berpuasa. Bulan Ramadan kan? ataupun hari-hari apa yang kita puasa. Bila kita berpuasa, penat siang tu. Bila berbuka je, orang azan, kita dapat minum air sejuk tu masuk dalam badan. Kita ingat tak lagi penat siang tadi puasa, lupa dah. Lupa dah penat siang tadi puasa tu sebab minum air sedapnya, air sejuk, makan makanan macam-macam. Seronok rasa dapat makan dan minum, hilang. Lupa dah siang tadi punya penat ber, puasa. Begitulah gambaran Allah nak bagi tahu. Nanti bila kita masuk syurga, kita akan lupa semua susah kita di dunia. Dan keselam kesusahan dunia dia sekejap je. Banding dengan akhirat. Banding dengan mana dengan akhirat. Maka Allah mengajak kita untuk masuk ke dalam tempat yang selamat. Tempat yang sejahtera. Kerana sekarang ini kita berada di tempat yang tak selamat. Tempat yang tidak sejahtera. Walaupun kita rasakan kita okey je berada di di situ. Kafatan maksudnya adalah secara penuh total secara keseluruhan. Maka ini ini adalah tambahan kepada perkataan apa? fi ini. Fi dah sebut dah masuk ke dalam Islam maksudnya dah terjun masuk dalam dah kafa nak menekankan lagi keadaan kita masuk dalam Islam tu. Sebab ada orang yang dia terjun masuk dalam kolam, dia basah sampai sini je. Dan muka dia dia tak tenggelam, rambut dia dia tak dia tak basahkan. Maka kafah membawa maksud terjun masuk dalam swimming pool tu sampai semua badan kita tenggelam kat dalam air tu. Kalau kolam tu Uh, 4 meter uh, sampai kaki kita jejak dekat lantai bawah tu. Maksudnya ada tak kalau dah jejak kaki dekat lantai swimming pool tu ada tak lagi apa-apa dekat tubuh badan kita yang tak terkena air? Tak ada. Semua terkena. Air. Itu maksudnya fisil mika. Terjunlah masuk dalam swimming pool tu sampai tenggelam habis. Itu yang Allah Allah inginkan dan ia sesuatu yang berbentuk suruhan. Allah bukan ajak saja kita masuk ke dalam rumahnya tapi Allah ajak kita meh masuk dalam. Kan? Bukan ajak duduk dekat pos je, duduk kat luar tu kan, duduk dekat anjung rumah je, bukan. Allah ajak kita masuk dalam, meh meh masuk dalam. Duduk kat ruang tamu ni, duduk dekat kerusi yang aku sediakan ni. So, masuk secara secara keseluruhan, bukan ajak duduk dekat ajak duduk dekat luar rumah sahaja. Kenapa Allah ajak kita untuk masuk ke dalam agama ini secara menyeluruh? Kenapa? Masuk Islam sikit-sikit aja tak boleh ke? Tak boleh ke? Kan? kenapa Allah ajak masuk keseluruhannya? Kenapa rasanya? Baik. Menunjukkan taat kita Ya ketaatan kita kepada Allah ketaatan kita kepada Allah kenapa Allah ajak masuk kena masuk semua kalau masuk macam kita dah masuk duduk kat anjung rumah je tak boleh ke kenapa tak kena masuk dalam rumah surah apa please surah Al-Baqarah saya memulai ni nah, kenapa Allah ajak masuk rumah keseluruhannya kalau kita baru masuk beauty rumah tu start ya yeah. baru nampak kecantikan rumah tu baru nampak kecantikan rumah tu Masya Allah Masya Allah. Baik. Satu pandangan yang menarik. Barulah nampak kecantikan rumah tu. Sebab ruang, ruang, tamu selalunya. Tempat yang paling kita kemas kan. Tetamu nak datang yang kita kemas. Ruang tamu je. Kan? Belakang tu tunggang langgang. Ruang tamu yang paling kita kemas. Ruang tamu yang paling kita hias. Masya Allah. Sibra Allah dengan ayat ini apa kaitannya? Oh, Sibra Allah. Baik ayat yang datang uh, nanti sebuta Allah maksudnya acuan acuan Allah. Apa kaitannya dengan ni? Ha ah, okey baik. Nanti kita akan lihat insya-Allah. Kenapa Allah suruh masuk agama keseluruhannya? Uh, saya berikan contoh. Kalau seorang pelajar contohnya. Kalau seorang pelajar contohnya. Bulan uh, bulan tujuh ni dia nak exam. Okay. Maka cikgu kata, kena datang sekolah bulan satu sampai bulan tujuh. Sebab bulan tujuh nanti nak exam. So bulan satu sampai bulan enam kena datang. Kena datang lah. Itu waktu persekolahan kena datang. Sebab so, bulan tujuh nak exam. So student yang datang daripada bulan satu sampai bulan enam. Kemudian dia jawab exam pada bulan tujuh. Rasa-rasanya. Kalau kata ada 100 students yang jawab exam. Rasa-rasanya adakah 100 100 tu akan semuanya lulus? Rasa-rasanya. Semua akan lulus ke 100 Mereka. orang tu? Tak. Ah, cikgu mula ni pengalaman. Hmm. Ada cikgu Nazimah juga silakan. Ah Hajah Hajah Zubair pun ada. Ah. Adakah 100 orang tu yang akan lulus semuanya yang yang ambil tak. exam? Tak ustaz. Tak tak semua. Tak, tak semua. Tapi ustaz. dia datang full 6 bulan sekolah tu, masuk kelas penuh, tak pernah ponting. Ada yang tak fokus, ada yang tak concentrate. Ada yang tak fokus, ada yang tak concentrate. Ada yang tengok luar tingkap termenung kan. Ha. Yeah. Uh. Ada yang masuk dalam kepala, ada yang tak masuk. Ada yang masuk lepas tu keluarnya lagi banyak daripada daripada masuk. Baik. Cuba bayangkan kalau lah pelajar tu daripada bulan 1 hingga bulan 6 dia hanya datang bulan 1 hingga bulan 3 sahaja. Macam mana rasanya nanti rupa exam yang dia akan ambil bulan 7 nanti? Tak pas. Lagilah teruk daripada yang 100 tadi, betul tak? Betul. Sebab dia belajar pun tak habis. Maka kenapa Allah ajak kita masuk Dalam agama ini secara keseluruhannya Kerana kalau kita masuk CP-CP Kita masuk di hujung-hujung Macam mana agama kita Nanti jadinya Sedangkan kita sekarang ini Nak masuk keseluruhan pun Banyak tak kita punya kelompongan Ya yeah. Banyak Cuba bayangkan kalau kita masuk sikit-sikit je Sudah tentu lagi banyak Kelompongannya betul tak Ya yeah. Maka sebab itu Allah ajak kita masuk keseluruhannya. Maka paling tidak, kalau tak dapat 100%, akan dapat 80%, 70%, 60%. Tapi bayangkan kalau masuknya tu dah sikit. Masuknya tu 30%, 40%, ataupun masuknya 50%. Adakah dia boleh dapat 100%? Sudah tentu dah sah-sah takkan boleh dapat 100% punya. Dah tentu lebih kurang, kurang daripada itu. 40%, 30% lagi sikit. So bayangkan kalau atas mizan itu kan 30 40%. So mana yang lebih berat? Sudah tentulah yang satu lagi timbangan. Tapi kalau timbangan kita 80 70 60% masih berat tak daripada 40%? Masih lagi berat. So ada peluang tak untuk masuk syurga tanpa perlu lalu kepada neraka? Peluang. Walaupun tak dapat 100%. Maka sebab itu Allah suruh masuk agama ini dengan sepenuhnya. Sebab Allah tahu masuk sepenuhnya pun kita kita mestilah ada ada kekurangan dalam menjalankan agama ini. Kan? Seperti mana solat kita. Adakah setiap kali solat kita itu diterima 100%? Tak. Dia cuba dengan kalau orang tak solat. Berapa lagi persen yang diterima? Lagilah tak ada. Ataupun lagilah sikit daripada daripada orang yang solat tu. Kalau solat pun tak diterima 1%, apatah lagi kalau tak solat. Lagi tak ada apa yang nak diterima. Oleh itu Allah perintahkan untuk masuk agama Islam ini secara keseluruhan. Sebab Allah tahu kita ada kekurangan dalam nak menjalankan agama ini. Ya, tapi bila kita dah masuk keseluruhan itu, paling tidak kekurangan itu, kekurangan itu tetap akan ada. Tapi paling tidak kita akan ada satu yang besar yang kita buat yang oh, diterima oleh Allah azza wajalla atau di, dikira ada nilainya di sisi Allah azza wajalla lepas tolak-tolak gitu -tolak punya kekurangan itu. Tapi kalau bermusim solat itu, bacaan Quran itu, akhlaknya sebagai seorang muslim bergantung pada tempat, situasi dan keadaan, maka lagilah akan berkurang ganjarannya nanti di sisi Allah Azza Dan diumpama macam kalau kita bayangkan tadi itu, kita terjun masuk dalam kolam, dalam swimming pool tu kan. Adakah bila kita keluar daripada swimming pool itu, seluruh air swimming pool itu melekat dekat kita? Tak. Berapa banyak aja yang ada dekat badan kita? Banding dengan dengan yang ada dalam kolam, sikit je. So, bayangkan kalau kita celup kaki je, lagi sikit tak air yang ada dekat badan kita? Lagi sikit lah. Bayangkan kalau tak tak terjun masuk dalam kolam langsung, apa yang ada? Tak ada apa air dekat badan kita langsung. Sedangkan kalau kita pergi masuk pun, kita hanya ada beberapa titisan je yang ada je lah dekat badan kita banding yang ada dekat dalam kolam tu. Dan sebab itu Allah suruh masuk keseluruhan. Sebab masuk secara keseluruhan pun, kita bukanlah nanti dan mendapat seratus peratusnya walaupun kita berharapkan yang yang demikian. Kenapa Allah suruh Udhulu fisil mikafah kerana Allah sebutkan di belakang itu ada nanti satu cabaran yang tidak akan berhenti yang itulah namanya syaitan Allah sebut wala tatabi'u khutuwatis syaitan dan janganlah kamu mengikut jejak langkah syaitan apa yang menghalang seseorang itu untuk beramal dengan agama secara sepenuhnya syaitan Allah menjemput kita masuk ke dalam tempat yang selamat dan sejahtera. Dan Allah bagi tahu kalau kamu stay dekat luar, ini akan datang. Inilah bahayanya. Asyaitan As akan akan datang. Kenapa? Dia adalah musuh yang nyata untuk kamu. Dia sentiasa cari mana lagi yang duduk dekat luar rumah. Kan? Dia ibarat apa? Ibarat seekor kambing yang duduk berseorangan Jauh daripada kawan-kawan dia So kalau Ada uh, Serigala nak menyerang Dia akan pergi cari kambing yang mana Yang dalam grup ke yang duduk seorang-seorang Dia akan pergi cari kambing yang duduk seorang-seorang Ustaz Ya saya silakan Kalau kita dah masuk dalam Ustaz mm -hmm. Ada lagi tak godaan syaitan? Ada hmm. <laughs> masuk dalam tetap ada. Ha, tetap ada. Masuk dalam tetap ada, berada di luar ada, berada di dalam juga tetap ada. Ha, kerana itu ca adalah cabarannya tetap akan tetap akan ada. Cabaran syaitan ataupun godaan syaitan ini dia tak pernah berkurang, dia akan sentiasa bertambah biarkan sentiasa bertambah lagi orang tu nak dekat dengan Allah lagi dia gondaan syaitan itu akan bertambah Dan kalau tak percaya cuba berazam untuk buat satu amalan yang kita tak pernah buat atau tak biasa buat jarang sangat buat sebelum ni contoh uh, jarang mungkin kita jarang bangun malam contohnya ataupun uh, jarang solat subuh berjemaah contohnya ataupun jarang baca Quran contohnya cuba berazam malam ni saya saya nak bangun apa nak bangun solat malam atau esok pagi saya nak pergi solat subuh dekat surau percayalah percayalah kan selalunya hari itulah yang kita akan terlajak bangun hari lain yang kita tak berazam elok je bangun tapi hari yang kita berazam tu hari itulah yang terlajak bangun <laughs> Selalunya memang begitulah cabarannya godaan syaitan memang akan memang akan ada maka Allah jemput kita masuk jatuh apa yang selamatnya kan kalau dah masuk Allah jemput masuk ke tempat yang selamat tapi dekat tempat itu pun akan ada akan ada syaitan apa bezanya kalau duduk di luar rumah bezanya ialah bila kita duduk dekat dalam rumah itu adalah sedikit perlindungan betul tak kita dah ada bumbung, adalah tingkap, ada lah tempat yang yang tertutup sedikit. Dan ada tuan rumah. Ada tuan rumah yang boleh protect kita. Apabila masuk ke dalam agama Islam, syaitan akan tetap ada, tetap akan cuba nak menyerang kita. Tapi apa yang kita ada? Kita ada Allah untuk bantu kita. Baitu Allah sebutkan dalam surah al-baqarah ini juga Allah sebut uh, Allah sebutkan Allahu waliyul ladzina amanu Allahu waliyul ladzina amanu Allah dia adalah wali. Wali ini pelindung, penolong, penjaga. Jadi macam kita wali kan macam seorang bapa wali kepada anak-anak dia. Kan? Maksudnya wali tu apa? Dia jaga anak dia tu. Dia lindung anak dia tu. Kalau siapa nak nak kahwin dengan anak dia, kena lalu dia dulu. Tak boleh direct pergi, kena lalu dia dulu. Okay. Maka Allah wali kepada siapa? Kepada orang-orang yang beriman. Sebab tu Allah ajak di depan ni, Ya ayuhalladzina amanu. So menjadi orang beriman, bukan hanya saya saya orang beriman, tak. Menjadi orang beriman, ialah kita me, kita layak untuk menjadi orang di bawah jagaan Allah. Allah menjadi wali kita. So, Allah ajak kita masuk dalam tempat yang selamat. Bezanya apa bila kita berada di luar? Kita ada Allah sebagai pelindung dan juga penjaga kita. Maka ada waktu yang kita tetap akan jatuh. Kan? Ada waktu yang kita tersungkur. Ada waktu yang termasuk dalam lubang. Tapi apa bezanya? Bezanya ialah kita ada Allah untuk bantu kita bangun balik, bangkit balik, keluar daripada lubang itu. Dan kita, bila dan bila kita berada di dalam di dalam tempat itu, di dalam rumah itu, maka kita berada di dalam jagaan Allah Azza Wajalla, di dalam pengawasan Allah Azza Wajalla. Allah merhatikan kita, Allah melihat kita, dan Allah tahu, Allah nampak naik turun kita dalam nak kekal menjaga iman. Tersebut. cabaran akan jadi lebih lebih besar dia ibarat macam yang Allah sebutkan dalam al-Quran tentang kisah Nabi Lut alaihi salam kan uh, bila datangnya para malaikat kepada Nabi Lut alaihi salam apa jadi Dan, dia nak menjaga malaikat tu ya Allah sikitnya malaikat datang dalam bentuk orang dalam bentuk lelaki punya lah susah Nabi Lut tu nak menjaga uh, apa uh, lelaki malaikat yang datang berupa lelaki itu daripada daripada ancaman-ancaman yang datang daripada daripada kaum dia tetapi terjaga ada sesuatu yang yang menjaga yang protect maka berada di dalam ini di dalam tempat asilmi as ini Allah mengajak kita berada di dalam satu tempat yang yang selamat yang Allah ada untuk nak menjaga kita. Maka orang yang sebab tu Allah ajak kita masuk secara keseluruhan supaya kita menyerahkan diri kita secara keseluruhan kepada Allah Azza wa Jalla. So kita akan biar Allah yang menjaga menjaga kita dan cabarannya sebab tu Allah sebut masuk ke dalam agama cabarannya adalah syaitan. Maka bayangkan kalau orang yang dia masuk agama tapi tak penuh. Maka cabaran syaitan tu lebihlah besar pada diri dia untuk dia nak dia nak hadapi. Sedangkan kalau masuk secara keseluruhan pun banyak cabarannya, ini kan pula kalau masuk secara separuh-separuh. Baik. Jadi Haji Zani bertanya tentang sebarat Allah. Sebarat Allah. Sibrat Allah sebutkan sebarat Allah. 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 Wa man ahsanu min Allah sebarat. Wa nahnu lahu abidun. Ini Allah sebutkan pada Ayat yang ke-138 sebelum ini. Saya berkata Allah maksudnya acuan. Acuan Allah. Apa maksud acuan Allah? Maksudnya Allah nak kita ini jadi bagaimana. Itu dia. Dan acuan Allah inilah dia yang Allah letakkan dalam asilmi as ini. Asilmi as ataupun Islam ini. Inilah dia acuan Allah SWT. Allah nak melahirkan orang yang bagaimana. Allah nak kita ini jadi macam mana. So agama ini dia membentuk diri seseorang itu. Sebab itu kalau orang Islam dia sama dengan orang bukan Islam tak kena lah macam tu. Tak kena. Kerana orang Islam mestilah berbeza dengan orang bukan Islam. Kenapa? Kerana acuan kita adalah berbeza. So tak boleh sama. Mana mungkin pun sama. Kan kalau kita buat kuih baulu contohnya yang bentuk ikan. Tiba-tiba keluar bentuk bunga yang biasa tu. Mungkin tak? Tak mungkin. Dia mesti akan keluar ikut acuan dia lah. Maka kalau seorang Muslim, dia sama dengan orang bukan Islam. Maka mesti ada sesuatu yang tak kena. Maka acuannya itu, dia belum lagi betul-betul mengikut sebuah Allah. Acuan yang Allah nak. Orang bukan Islam, bangun pagi keluar bekerja petang. Dia pun sama keluar pagi bangun kerja petang orang, orang bukan Islam dapat gaji hujung bulan, dia pun dapat gaji hujung bulan. Orang Islam tu tak kisah. Dia tak semayang lah sebab dia bukan Islam. Dia pun sama naik kan. Pun tak kisah pasal solat. Orang bukan Islam tu dia tak kisahlah lah halal haram. Sebab dia tak ada pun halal haram dalam urusan dia. Orang kita orang Islam pun sama juga naik. Tak kisah halal haram dalam kita punya urus niaga kita. Sama lah kita dengan mereka. So kalau kita orang Islam itu sama dengan orang bukan Islam maka tahulah yang Nabi sebut, waktu itu Nabi sebut man tashabbah bi qaumin fa huwa minhum. Barang siapa yang dia sama dengan uh, menyerupai uh, satu kaum yang lain maka dia daripada kalangan mereka lah. So kalau orang tu Islam tapi cara dia sama macam orang bukan Islam maka dia daripada kalangan mereka. Kerana orang Islam acuannya tu dah ada. So dia pasti berbeza dengan yang yang lain. Masuk keseluruhan yang Allah masukkan itu macam mana ya Ustaz? Adakah kita sempurnakan sepenuhnya keseluruhan Islam dan iman atau patuh kepada perintah Allah dan Nabi atau contoh jika solat kita mesti ikut syarat dan rukunnya dan ikut cara Nabi solat. Baik. Masuk agama ini secara keseluruhannya ialah kalau kita nak, nak, nak ceritakan, nak sebutkan uh, secara stepnya yang boleh uh, nampak ialah dengan mengikuti rukun iman dan juga rukun rukun Islam. Itu mudah dia. Dan kalau seorang itu mengikut Al-Quran ataupun mengikut Nabi SAW, adakah akan berbeza dengan rukun iman dan juga rukun Islam? Tak. Sama je. So, kalau seorang itu nak masuk orang Islam, saya nak ikut rukun iman dan rukun Islam je? Boleh. Tak ada masalah. Kan? Sebab kalau nak menjalankan rukun iman dan juga rukun Islam, dia tetap perlu kepada Al-Quran. Dia nak tahu macam mana nak beriman. Dia nak tahu macam mana nak solat, nak tahu nak berpuasa, nak tahu macam mana nak berzakat, nak berhaji. Dia tetap perlu kepada Al-Quran. Dan juga tetap perlu kepada Nabi SAW. Maka rukun iman, rukun Islam, Al-Quran dan juga Nabi Muhammad SAW kesemuanya adalah terkait. Cuma Nabi datang untuk apa? nak me me menunjukkan contoh secara hidup fizik nak memfizikalkan arahan-arahan itu dalam al-Quran arahan-arahan yang dalam al-Quran apa yang ada dalam rukun iman dan juga dalam rukun Islam nabi memfizikalkan semua itu supaya mudah untuk kita nak nak buat sebab kadang, -kadang orang dia tak boleh nak buat tak reti nak buat tak nampak maka nabi fizikalkan semua itu supaya mudah untuk kita lakukan Maka kalau dia kata, saya nak masuk ke dalam Islam saya sempurna ni dengan saya nak ikut Nabi. Boleh tak? Boleh. Tak ada masalah. Saya nak masuk Islam saya sempurna dengan saya nak ikut rukun iman dan rukun Islam. Boleh tak? Boleh. Tak ada masalah. Semua itu maksudnya masuk ke dalam Islam secara sempurna. Yang dilarang adalah apa yang dilakukan seperti orang-orang Yahudi yang Allah sebutkan pada surah Al-Baqarah juga, surah yang kedua ayat yang ke-85, kita biasa dengar ayat ini, iaitu firman Allah afatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd maka adakah kamu beriman kepada sebahagian kitab dan kamu kufur ataupun kamu engkar kepada sebahagian yang yang lain orang Yahudi mereka mengambil daripada kitab mereka apa yang kena dengan diri mereka mana yang tak kena mana yang dia rasa susah mana yang dia rasa tak mendatangkan keuntungan dunia maka dia pun tinggalkan maka ada orang yang dia solat dia berpuasa tapi bab infak dia kurang sebab pada dia infak ni susah sebab keluar duit susah lah kan kan itu orang munafik dia dengan infak dia tak boleh dia dengan jihad dia tak boleh susah-susah ni kan nak tinggalkan keluarga tinggalkan perniagaan ni sakit-sakit ni dia dia tak boleh so dia ambil sebahagian dan tinggalkan sebahagian yang tinggalkan sebahagian yang lain kita terima untuk nak solat kita terima untuk nak berpuasa berzakat menunaikan haji tapi mungkin bila bab kita uh, uh, dari sudut uh, pekerjaan contohnya kan daripada sudut aurat contohnya daripada sudut pergaulan contohnya daripada uh, sudut uh, apa yang kita nak apply dalam kehidupan kita Maka kita pilih uh, cara yang cara yang lain dan tapi masih lagi solat kan contohnya kan orang kata oh, jangan jangan ingat orang yang tak pakai tudung contohnya tak solat kan ingat jangan ingat dia tak baik dia baik kan? maka dia menerima hukum dia menerima kewajipan yang dia kena solat tetapi kewajipan untuk menutup aurat dia tak terima dia seolah dia tak terima walaupun dia kata saya belum sampai seru lagi so itu tak terima lah sebab dia tahu tak wajib itu tak aurat dia tahu dah kan tapi dia tidak ada kesediaan untuk menjalankan perkara tersebut maka dia menerima sebahagian agama Islam ini dan dia menolak sebahagian yang sebahagian yang lain. Untuk itu yang Allah masukkan beriman dengan sebahagian dan kufur kepada sebahagian yang yang lain. Maka masuk ke dalam agama ini secara sempurna adalah menjalankan setiap apa yang agama ini perintahkan. Walaupun dia mungkin bertentangan dengan apa yang kita telah sedia amalkan. Ataupun dia bertentangan dengan apa yang kita suka Kan, banyaklah dalam berita agama ini yang kita tak tak apa kalau diberi pilihan uh, suka dan tak suka. Banyaklah yang kita tak suka eh, sebenarnya, kan sebenarnya nak bawa keluar duit. Orang suka tak, orang tak suka. Nak kena bangun pagi-pagi untuk solat. Orang tak suka, orang suka nak tidur lagi. Kan? Uh, keluar jalan-jalan semua kan nak kena berhenti kejap solat. Penat. Kalau boleh orang malas nak solat, tak suka. Kan? So, tapi kita menjalankan uh, perintah agama ini walaupun kita tak suka, kita tak pilih, kita tak tak pilih-pilih. Kan okay. waktu ada orang yang uh, dengan apa tu, pernah disebut oleh Ustaz Aidros, uh, dia terima yang semua. Tapi bila time nak bagi harta contohnya kan, uh, uh, warisan kan harta dia tak nak ikut uh, faraid contohnya okay. Dia nak bahagi apa nak bahagi sama rata tu punya kan. Ikut Ustaz Saidul kata boleh tapi perlu bahagi ikut faraid dulu supaya kita ni taklah uh, mengebelakangkan mengenepikan hukum Allah Azza wajalla sebab kita memang kena terima kesemuanya secara sempurna. Tak boleh nak terima sebahagian dan tolak sebahagian yang yang lain. Maka Allah umpama nak beritahu juga kepada kita apa yang kita nak lakukan dalam kehidupan, pastikan landasannya itu adalah asilmi. As landasannya adalah agama. Landasannya adalah agama. Kerana kita diperintahkan untuk memasuki agama ini dengan secara sempurna dan kita sedar bahawa walaupun kita ini dah masuk agama ini dengan sempurna, tetap akan ada banyak kekurangan dan juga kelompongan. Maka apatah lagi kalau kita tak masuk agama ini dengan sempurna, kita main pilih-pilih. Maka sudah tentu lagi lah banyak kelompongan dan juga kekurangannya. Dan awal daripada itu ialah Allah menjemput kita. So Allah, yang jemput ni tau. So ni jemputan yang besar. Dia bukan jemputan yang biasa-biasa. kan? Dia satu jemputan yang yang besar. Allah menjemput kita. Pula tu untuk apa? Untuk kebaikan kita. Allah jemput kita untuk berada di satu tempat yang selamat. Selamat untuk siapa? Selamat untuk kita. Allah selamat tak? Allah tak perlu pun kepada keselamatan. Yang perlu kepada keselamatan dan juga kesejahteraan tu adalah kita. So Allah nak ajak kita meh lah duduk kat sini. Duduk bawah bumbung ni. Situ panas, hujan tu. Meh duduk sini. Untuk kebaikan siapa? Kebaikan kita lah. Kalau orang yang jemput kita tu, dia dapat tak apa-apa kebaikan dia tak ada apa pun dia dah memang duduk bawah bumbung tu dah kita yang duduk kat tengah panas tu so dia jemput tu adalah untuk kita bukan untuk untuk dia maka keselamatan yang Allah nak berikan itu adalah untuk kita bukan untuk Allah azza wajalla dan keselamatan yang Allah inginkan untuk kita adalah keselamatan di di akhirat kerana selamat di sana ia adalah selamat yang selama-lamanya dan mengusuki agama secara sempurna saya yakin kita semua pun tahu diri kita masing-masing bahagian mana yang dalam agama ini yang kita belum lagi memenuhinya secara secara sempurna wala tattabi'un khutuwati syaitan dan janganlah kamu menurut jejak langkah syaitan Allah mula jemputannya dengan kalimah ya ayuhallazi na'amun betul Allah panggil pun dah baik dah. <laughs> Allah panggil pun kita dah. Dah dengan panggilan yang lembut dah. Walaupun kita ni ay, nak sebut saya adalah orang yang beriman. Rasa tak layak nak sebut kita ni orang beriman. Saya lah kan. Ya? Nak sebut saya adalah orang yang beriman. Kita nak sebut pun kita rasa tak layak. Sebab kita tahulah betapa banyaknya kekurangan kita dalam mengabdikan diri kepada Allah. Tapi Allah panggil kita dengan panggilan yang baik. Panggilan yang lembut. Allah panggil wahai orang yang beriman. Seolah so, macam kita ni dah jadi orang beriman dah. Sedang kita tahu kita masih lagi jauh perjalanannya. Itu tapi kita berharap kita menjadi orang yang beriman. Dijemput pula masuk. Dijemput pula masuk di satu tempat yang kalau istana tu, kalau kita tak dijemput, dapat tak kita masuk rasanya? Memang tak dapat dah. Boleh tak kita main susuka je nak pergi masuk? Tak dapat. Pergi pagar dia tekan lucing. Saya nak masuk. Dapat tak? Memang selamatlah takkan dapat sampai bila-bila punya. Akan dapat masuk istana dengan apa? Dengan jemputan sahaja. So ni Allah dah jemput masuk dah ni. Tempat yang bukan semua orang dapat masuk. Bukan semua orang dapat masuk. Allah jemput kita khas. So kalau tak nak masuk lagi. Boleh tak nampak macam mana lah teruknya lah. Hai. Kan. Agung dah panggil masuk. Agung tunggu kat pagar tu nak jemput kita masuk. Kita pandang daripada jauh. Tak nak lah kan ataupun masuk sikit tak apalah saya balik dulu kan tu rumah tunggu kat pagar tu jemput kita masuk kita pula tak nak masuk kan betapa tidak tidak beradabnya kita dengan Allah azza wajalla sedangkan kalau kita tak masuk Allah tak kisah pun untuk kita tak masuk dan jemputan ini adalah jemputan yang istimewa yang khusus dia tak diberikan kepada kepada setiap orang maka kena hargai jemputan ini supaya next time dijemput lagi. Kalau jemput tak datang, jemput buat tak tahu. Dibimbangi next time, dah tak jemput lah. Dia macam kita bangun solat malam lah kan. Ini kita berazam bangun solat malam. Kadang-kadang kita terjaga. Walaupun jam tu tak set. Tapi bila kita jaga tu, tidur. Esok kan kita akan terjaga lagi. Lepas tu kita tidur. Esok kan terjaga lagi. baru tidur. Lepas tu selalunya memang takkan terjaga dah memang tak terjaga dah. Walaupun kita set jam, tak terjaga dah. Sebab apa? Allah dah tak kejut dah. Sebelum tu Allah kejut, tak bangun. Lebih hari tu Allah tak nak kejut dah. Kan? Begitulah. Kita bimbang jemputan ini kalau tak dipenuhi, takkan ada lagi jemputan yang yang seterusnya. Wala tatabi'u khutuwati syaitan. Jangan kamu mengikut jejak langkah syaitan. Ini kenapa Allah sebutkan kita kena masuk agama ini secara sempurna. Kerana musuh sentiasa menanti kita. Untuk menarik kita keluar daripada tempat yang selamat sejahtera ini. Uh, Orang sebut. Kita uh, lihat pada surah yang ke sepuluh ayat ke-25 ayat yang ke-25 kita baca ajaya ada ke ada ya saya memang sekarang ni kurangkan sikit membaca membaca ayat. Kaitan ada ke baik? Surah Yunus surah ke-10 ayat yang ke-25 pada halaman 211. Ya. Allah berfirman. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wallahu yad'u ila daris salami wa yahdi man yasha'u ila siratim mustaqim wallahu ya da'u ila daris salam wa yahdi may asha'u la sirata mistaqim tajemaan aya 25 ustaz aya 25 ustaz itulah dia kesudahan kehidupan dunia dan sebaliknya Allah menyuruh manusia ke tempat kediaman yang lebih sentosa yang selamat sentosa dan dia sentiasa memberi petunjuk hidayahnya kepada sesiapa yang dikehendakinya menurut undang-undang peraturannya ke jalan yang betul lurus yakni yang selamat itu maka Allah mengajak kita ke mana Allah mengajak kita kepada Darussalam kepada satu tempat yang selamat sejahtera satu tempat yang sentosa iaitu ke ke mana ke kepada kejayaan kepada ke syurga So Allah akan mengajak kita kepada satu perkara yang akan menyakitkan kita, menyusahkan kita. Tapi zahirnya, zahirnya ataupun realitinya, susah tak kita rasa? Penat tak jadi orang Islam ni? Penat. Susah. Ya, yeah. bukan senang jadi orang Islam ni. Kan? Zahirnya susah dan juga penat. Tetapi di baliknya itu adalah apa? Kesejahteraan dan juga keselamatan. Rengkasannya kita boleh nampak Pada hadis yang Nabi SAW ceritakan Tentang nanti di akhirat ada satu Kumpulan manusia yang, ber, ber, yang argue di hadapan Allah Dia kata, Ya Allah Kami ni tak ada orang datang Bercerita tentang agama Islam Bercerita tentang engkau Tak ada Tak ada orang datang berdakwah Kami tak tahu Quran Kami tak tahu Islam Tak tahu Nabi Muhammad Kami tak tahu Tak pernah dengar pun Cerita-cerita tentang agama ni tak pernah Ya. Maka apa yang Allah lakukan? Allah akan perintahkan mereka, Allah letakkan mereka di hadapan mereka ada dua. Satu syurga, satu lagi neraka. Maka Allah akan perintahkan mereka untuk masuk ke dalam neraka itu. Sebahagian daripada mereka masuk, sebahagian lagi tak nak engkar. Sebab masuk neraka kan, maka mereka pun menuju masuk ke dalam syurga. Lalu siapa yang masuk ke dalam neraka itu akhirnya dia akan dapati di dalamnya adalah syurga. Dan siapa yang masuk ke dalam syurga itu didapati di dalamnya adalah neraka. Itu gambaran ringkas perintah Allah Azza wa Jalla atas dunia ini. Zahirnya kita nampak apa? Dia nampak dia adalah neraka. Panas, sakit. Tapi di balik neraka itu adalah syurga yang Allah sediakan. Maka di balik kesusahan dan kepenatan kita di dunia ini menjadi seorang Muslim nak jaga akhlak kita, nak jaga perangai, nak jaga ibadah, nak jaga solat, nak jaga bacaan Quran, bukannya senang, susah. Nak menutup aurat, susah, panas. Oh, pakai pakaian labu-labu, longgar-longgar ni, tak ikut trend. Oh, panas pula tu. Tapi, dibalik ini apa? Di baliknya adalah keselamatan dan juga kesejahteraan yang Allah nak berikan nanti di di akhirat. Di dunia, orang yang tak nak tutup aurat, dia pun bukalah pakaian dia kan. Uh, sebab apa? Sejuklah dia kat dunia ni. Kena angin, kena angin sedap lah. Tak panas, tak berpeluh. Tapi nanti di akhirat, apa yang dia akan hadapi? Akan sejuk juga ke? Tak. Dia akan menghadapi suasana yang sangat-sangat panas. Itu begitu bila Allah mengajak masuk ke tempat yang selamat ini, bukan tandanya kita boleh duduk bersila panggung dekat atas sofa tu, bukan. Dia akan ada cabaran-cabaran yang sangat-sangat banyak. Tapi Allah menyuruh kita untuk sampai ke satu dar, dar ni kediaman rumah yang besar. Assalam yang selamat, yang selamat sentosa. Kecabaran yang Allah letakkan di depan itu, Kutuwati syaitan. Syaitan akan datang untuk mengajak kita mengikut jejak langkah dia. Dan ia cabaran yang dihadapi oleh setiap daripada kita di sepanjang kehidupannya sebagai seorang Muslim. Godaan daripada syaitan akan berhenti. Bila? Bila orang itu keluar daripada agama ini. Keluar daripada agama ini syaitan akan berhenti. Ataupun dia masih dalam agama Islam tapi nilai agama tu dah hilang daripada diri dia. Waktu tu syaitan akan duduk tepi relax je tengok je dia tak apa dia tu kita tak esuo dah dia dah sendiri jalan. dia dah autopilot dah. Dia tahu dah kalau waktu solat solat. kan? Dia dah tahu dah kalau dia nak makan dia boleh makan apa je dia tak kira lah. Halal haram ke? Dia nak ambil dia boleh ambil je. Halal haram je. Dia nak dapat duit Dia buat je apa cara Dia tak kisah halal haram Dia dah tahu dah nak buat semua tu Autopilot dah Kita duduk relax je Tak payah buat apa-apa Waktu tu syaitan akan berhenti Menggoda Mengganggu so, Bagaimana kita nak menuju kepada Allah Azza Wajalla Nak berada di atas seratal mustaqim ini Maka Selagi itu syaitan akan Akan datang Maka apa kita punya benchmark kita Ingatlah kepada sebuah Allah Acuan yang Allah dah letakkan dalam agama ini apa yang boleh dan apa yang tak boleh. Kalau kita buat, kalau kita punya perangai, kalau kita punya cara hidup, sama dengan orang bukan Islam. Sama. Maka samalah kita dengan mereka. Maka kita belum lagi mengikut acuan yang agama ini ataupun yang Allah telah tetapkan. Kerana sebagai seorang Muslim, dia wajib berbeza dengan orang Islam. Wajib berbeza. Dia tak boleh sama. Tujuan hidupnya, cara kerjanya, cara fikirnya, cara bertindak, akhlaknya kena berbeza. Dia tak boleh sama. Kalau sama mesti ada sesuatu yang yang tak kena. Maka sebab kata Allah, acuan yang Allah letakkan pada kita ialah aslmi, acuan agama ini yang Allah nak minta kita masuk secara keseluruhannya dan berusalah untuk masuk agama ini secara keseluruhannya kerana walaupun kita cuba masuk secara keseluruhan kita tetap akan ada kekurangan dalam menjalankan agama ini dan kalaulah kita memilih untuk masuk sebahagian sahaja ke dalam agama ini dibimbangi nanti berapalah saja baki markah yang tinggal dan untuk diletakkan di di mizan itu nanti. ini ayat 208 surah al-Baqarah Allah bermula dengan suruhan menjemput kita masuk ke dalam tempat yang selamat ini secara keseluruhan kita bersama dengan ahli keluarga kita. Dan yang kedua ada larangan dalam ayat ini agar jangan mengikut jejak langkah syaitan. Syaitan akan membawakan kepada kita jejak langkah dia agar kita lari daripada jalan Allah. Kita nak apa? Kita nak as-sirat al-mustaqim. Kita nak berada di atas sabi lillah. Jalan Allah. Tapi syaitan akan buatkan kita ikut jejak langkah dia. Bila kita sebut tentang jejak langkah, kalau kita berada di tepi pantai, kita nak mengikut langkah orang tu. Macam bagaimana cara kita memandang, kita akan pandang ke bawah. Betul tak? Kalau orang tu langkah tu, kita nak kena ikut step dia tu. So kita akan pandang ke bawah. Kita tak akan pandang ke depan. Kita akan pandang ke bawah sebab kita nak tahu mana langkah dia supaya kita boleh ikut satu, satu, satu. Kan? Okay? So bila syaitan membuatkan pandangan kita tertumpu ke bawah, maka kita takkan perasan yang jalan kereta tu sebenarnya kita sudah belok ke kiri. Kita tak perasan dah. Sebab pandangan kita dah berada di bawah. Tapi kalau pandangan kita tegak berada di atas jalan itu, maka kalau kita terbelok sikit pun kita akan perasan, eh aku dah sengit ni. Tapi kalau mata kita tertumpu ke bawah, ke langkah-langkah syaitan itu, kita tak perasan. Sedikit demi sedikit kita lah belok kiri, kiri, ki, kiri, kiri, udahnya masuk ke dalam gaung. Ataupun alih-alih eh, sampai ke tempat yang ke tempat yang lain. Kita ingat eh sampai dah destinasi aku rupanya sampai ke tempat yang ke tempat yang lain. Islam is our lifestyle melalui sibrah Allah. Betul. Acuan Allah, sibrah Allah. Itu yang kita nak jadikannya dalam diri dan juga ahli keluarga kita. Jadikannya secara keseluruhan supaya kuih bahulu design ikan itu dia keluarlah bahulu ikan bukannya yang bukannya yang lain. Kalau kita buat kuih baulu guna acuan ikan tu, separuh aje. Cantik tak baulu kita? Tak cantik. Kalau kuih baulu yang bunga tu, kan orang jual separuh aje. Kita selera tak nak beli. Tak selera kita tengok apa ah, benda apa hal baulu ni separuh aje bunga dia mana separuh lagi. Kita pun tak berselera nak beli. Masuklah secara keseluruhan dalam acuan tersebut. Allah dah jemput kita masuk ke tempat yang selamat dan juga sejahtera maka penuhi jemputan ini agar kita akan terus dijemput oleh Allah Azza wa Jalla. Orang yang ada duit banyak tak setiap orang yang mampu untuk pergi menunaikan haji, betul tak? Ia adalah jemputan daripada Allah Azza wa Jalla dan betapa ramai orang dari negara lain yang miskin-miskin tu dijemput oleh Allah Azza wa Jalla menunaikan haji dan betapa ramai orang yang kaya tak dijemput oleh Allah azza wajalla. Maka dia adalah atas jemputan dan ini jemputan Allah azza wajalla kepada kita untuk masuk ke dalam agama ini di tempat yang selamat berada di tempat yang selamat secara keseluruhan maka penuhi jemputan ini jangan tidak diendahkan Dan kan bimbang nanti tidak lagi dijemput oleh Allah azza wajalla. Wallahu taala alam terus dia kongsikan pada malam ini moga ada manfaat dapat diambil aku boleh hadza wa astagfirullahal azim li wa kita tutup dengan tasbih kafarah subhanakallahumma wa bihamdika Ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih jazakumullah khairan bagi semua mulakan masa pada malam ini monggo sebagai amalan yang saleh insyaallah terima kasih semua assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh assalamualaikum, assalamualaikum. assalamualaikum. assalamualaikum.